Hai guys, Assalamualaikum. So untuk episod kali ini, Poplook berkolaborasi bersama dengan Naura. How exciting, right? Okay, untuk episod kali ini juga Tahirah nak ajar korang semua macam mana nak gayakan baju raya korang yang banyak-banyak tu untuk pergi ke open house. Tak naklah pakai baju kurung hari-hari, kita boleh mix and match. Kalau nak tahu macam mana, jom Tahirah tunjukkan. Untuk outfit yang pertama ni, Tahirah gayakan this cotton kebaya dan Tahirah padankan dengan seluar jeans. Cantik kan? Look ni sebenarnya sangat casual tapi okey je kalau kita nak pakai pergi beraya. Tahirah padankan dengan matching bag. And siap! Untuk outfit yang kedua, Tahirah pakai this crystal beads baju kurung. Cantik kan? Dan Tahirah padankan dengan this tapered pants. Disebabkan baju ni sebenarnya dah ada detailing yang heavy, Tahirah tone it down dengan pants yang lebih simple. To complete this look, Tahirah padankan dengan this bag dan ready untuk pergi beraya. Untuk outfit yang terakhir ni, Tahirah gayakan this lace baju kurung. And Tahirah padankan dengan this white leg pants. Look ni sebenarnya santai je and selesa sangat-sangat. Kalau keluar beraya sehari pun tak apa. Kemudian Tahirah gayakan dengan this greyish blue bag and I'm ready to go. Macam mana? Senang je kan nak mix and match. Tak susah pun sebenarnya. Asalkan nampak cantik. Boleh pergi raya, boleh pergi mana-mana je yang korang nak pakai, okay? And kalau korang sukakan video ni, jangan lupa untuk thumbs up and subscribe this channel. And also, jangan lupa untuk sentiasa bershopping di Poplook. Nanti kita jumpa lagi di video yang akan datang. Bye!